timbul masalah pada keluarga dan sebagainya. Kemudian selain daripada itu juga, saya nak umumkan di sini bahawa terdapat beberapa jalan laluan di Selangor ni secara berperingkat-peringkat. Kita akan buat penutupan jalan. Jadi tujuannya adalah untuk kita memudahkan lagi kawalan pergerakan daripada orang awam. Kawalan pergerakan di sini maksud sayanya adalah untuk kita mengurangkan sebuah apa yang boleh pergerakan-pergerakan yang tidak perlu oleh orang awam. Walaupun kita dapati bahawa kita dibenarkan, orang awam dibenarkan untuk keluar membeli belah, membeli barangan keperluan. Saya tekankan di sini membeli barangan keperluan. Tetapi ia tidak seharusnya disalahgunakan. Misalnya kalau kita ada di Kota Damansara, di Kota Damansara, carilah keperluan yang keperluan asas sahaja yang ada di Kota Damansara. Kalau nak beli makanan, beli makanan di Kota Damansara. Tak perlu buat nak pergi beli barangan di Kepong, nak beli makan di Kepong sebab makan di Syahalam sedap, nak datang di Syahalam. Tak perlu. Kita minta kerjasama daripada orang-orang untuk mematuhi, kurangkan pergerakan. Kurangkan pergerakan. Please be fair to everybody. Please be fair to everybody. Kita terdapat frontliner sekarang bertumpus rumus untuk mencegah penyakit ini daripada berjangkit dan sebagainya. So kita sebagai rakyat Malaysia seharusnya tak kira walau sedikit walau banyak, please tolong memainkan peranan untuk membantu langkah langkah ini. Kemudian seterusnya saya juga nak berikan peringatan yang ditangkap. Terima kasih banyak. Ya, terima kasih.